يا رمضان شهر الرحمة والغفران. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Sidang muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah kita berjumpa lagi dalam siri Tazkirah Ramadan, dan hari ini kita berada pada Ramadan yang terakhir. Beberapa hari lagi kita akan menyambut Hari Raya Aidilfitri dan kita akan meninggalkan Ramadan. Satu perkara tuan-tuan dan puan yang sering kita lakukan dan wajib kita lakukan dalam bulan puasa ini ialah membayar zakat fitrah. Zakat fitrah ini juga dikenali sebagai zakatul abdan. Kalau orang dulu dikata sebagai zakat badan. Manakala zakat yang satu lagi yang kita biasa bayar itu ialah zakatul amwal. Zakat harta. Zakat pendapatan yang kita bayar itu adalah zakat al-amwal. Tetapi zakat fitrah ini lebih pada zakatul abdan. Maknanya yang dikenakan pada setiap orang yang berpuasa, ataupun orang Islam yang ada rezeki ataupun ada makanan untuk semasa hari raya, wajib dia membayar zakat fitrah. Dan biasanya kita bertanya lah, kalau orang biasa nak tahu satu benda yang kadang-kadang orang bertanya, apa fadilat bayar zakat ni? Sebab sekarang ni orang suka tanya fadilat. Kalau buat sesuatu tu nak tahu apa dia punya kebaikan, apa dia punya kelebihan. Macam kalau kita contohnya lah makan minyak zaitun, apa kesan dia pada kesihatan, untuk jantung dan sebagainya. Jadi zakat fitrah ni pun tuan-tuan dan puan, muslimin muslimat yang dirahmati Allah SWT, ada dia punya fadilat. Seperti mana yang telah dinyatakan oleh Nabi SAW dalam satu hadis, an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, farada Rasulullah SAW zakatal fitri tuhratan lis-shaim min al-laghwi wal-rafath wa tu'matan lil masakin. Ada dua benda yang disebut oleh Nabi sebagai fadilat yang besar kepada membayar zakat fitrah ini. Yang pertama ialah tuhrah, yang kedua tu'mah. Tuhrah ini ialah kepada lis-shaim. Tuhrah, penyucian kepada orang yang berpuasa daripada apa? Nabi kata daripada al-lagha min al-laghwi wal-rafath, daripada benda yang lagha dan daripada ar-rafath. Lagha itu apa? Lagha itulah benda-benda yang sia-sia, yang tidak ada faedah padanya. Jadi bulan puasa ni tuan-tuan dan puan, kita kadang-kadang bercakap benda yang ataupun melihat benda-benda yang tidak berfaedah. Sepanjang hari kita tengok cerita Korea sebagai contohnya, ataupun kita melayan media sosial, entah yang macam-macam ada dalam tu, ada fitnah, ada apa-apa, ada yang tak betul, ada yang betul, macam-macam. Jadi kita kadang-kadang pun terpengaruh nak tengok benda yang sama. Jadi itu benda yang sia-sia dalam puasa. Begitu juga daripada benda yang ar-rafath. Ar-rafath ni kata-kata yang melibatkan kata-kata yang tidak baik, yang keji, yang buruk. Dan kadang-kadang kita bulan puasa ni pun terjebak dengan mungkin tak puas hati dengan seorang, katakan dalam jam kita duduk mengata orang sebelah dan sebagainya, kita mengutuk orang ni, mengutuk orang tu. Itu juga merupakan satu benda yang tidak baik dalam bulan puasa, yang boleh mengurangkan pahala puasa. Jadi dengan sebab kita membayar zakatul fitri ini, Nabi SAW menyebut ianya menjadi tuhratan minal lagwi war rafath, dapat memberikan ataupun dapat menyucikan daripada perbuatan yang lagha dan juga perbuatan yang perkataan yang keji, yang buruk. Maknanya zakat fitrah itu dapat menampung kekurangan yang ada pada kita pada puasa kita. Siapa yang boleh jamin kita dapat markah penuh dalam puasa? Saya jamin, kalau saya lah, memang saya kata saya tak dapat, tak berani nak mengatakan puasa saya dapat markah penuh. Selama 20 tahun puasa pun kita kata tak ada jaminan kita dapat markah penuh dengan puasa kita tadi. Sebab banyak sangat compang-camping, banyak sangat kekurangan, banyak sangat kita punya lompang-lompang. Jadi dengan membayar zakat inilah yang dapat menampung segala kekurangan puasa kita. Disebabkan gitu tuan-tuan dan puan-puan, kita melihat zakat fitrah ini biasanya dibayar di hujung. Jadi seolah-olahnya kita yang membayar zakat ini fadilatnya macam kita dapat mandilah, kita menyucikan badan kita daripada kekotoran. Maknanya kita bayar zakat itu seolah kita menyiram air untuk menyucikan badan kita yang penuh dengan kekotoran. Itu satu. Makna tuhrah. Itu fadilat yang pertama. Fadilat yang kedua ialah tu'mah. Tu'mah ini maknanya maksudnya ialah memberikan makanan ataupun menjadi sumber makanan ataupun rezeki lil masakin, kepada orang miskin.
Jadi dengan zakat fitrah ini sebenarnya menunjukkan bahawa agama Islam dia sangat menitik beratkan masyarakat. Adanya tolong-menolong dalam masyarakat, ada unsur ta'awun, ada unsur ambil berat terhadap anggota masyarakat yang lain. Ya, jadi kalau kita tahu dalam bulan puasa ini ada yang tak mampu. Ya, maknanya masyarakat kita ada yang mungkin yang miskin, yang fakir, yang tak boleh nak berbelanja pada hari raya sebagai contohnya, sedangkan kita pada hari raya nak berpakaian dengan pakaian yang baru yang cantik, ya, nak beli makanan itu makanan ini untuk menjamu kita punya keluarga, tapi yang tak mampu, ada yang tak mampu. Jadi dengan membayar zakat fitrah ini dapat membantu mereka yang tidak berkemampuan untuk sama-sama turut bergembira di hari raya, dapat membeli makanan yang sedap-sedap sebagai contohnya, ataupun memakai pakaian yang cantik-cantik yang disunatkan. Jadi itu adalah satu kelebihan juga dalam bulan puasa ini yang sebenarnya bukan setakat untuk menyucikan diri, tetapi juga untuk memberikan tu'mah ataupun rezeki kepada mereka yang tidak berkemampuan. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah SWT sekalian, mungkin orang bertanya pada kita, ada orang bertanya, apalah sangat dengan zakat fitrah RM7 minimum, ada RM14, ada RM21, yang paling, kata orang tu yang paling basic RM7 itu yang wajib. Tapi kalau kita mampu bayar lebih, kita makan katakan beras yang lebih cantik, dia punya kualiti, mungkin kena bayar RM14 ataupun yang paling tinggi RM21. Jadi apalah sangat bayar RM7 itu dapat menyucikan diri kita. Macam kita kata takkanlah RM7 dapat menyucikan hati kita. Sebenarnya tuan-tuan dan puan, apa yang disebutkan oleh hadis Nabi tadi juga telah disebutkan di dalam Al-Quran surah At-Taubah ayat 103 berkaitan dengan pembayaran zakat ini secara umum. Disebutkan dalam ayat Al-Quran surah At-Taubah ayat 103, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkim biha wa salli alaihim. Maksudnya, ambillah daripada harta mereka sebagai dan dijadikan sebagai sedekah ataupun zakat yang dapat menyucikan ataupun membersihkan daripada dosa dan dapat mensucikan daripada akhlak yang buruk. Jadi dalam Al-Quran ini juga dia menguatkan apa yang disebut oleh Nabi tadi, tuhrah. Sekarang ni ada perkataan tutahhiruhum, tathhir, dan ada lebih tinggi lagi, tuzakihim biha, tazkiyah. Makna zakat itu bukan setakat untuk tathhir, tetapi juga untuk tazkiyah, untuk menyucikan diri seseorang daripada keburukan, daripada benda-benda yang kekurangan dan sebagainya. Jadi Al-Quran itu menunjukkan bahawa besarnya peranan zakat memang dapat menyucikan diri seseorang. Cumanya kita sebagai pembayar zakat, tuan-tuan dan puan-puan, kita kena beringatlah. Kita kena mungkin setengah kita bayar zakat ni setakat membayar zakat gitu je, tak ada perasaan. Sebenarnya kalau kita membayar zakat, kalau kita insaf dengan apa yang disebut dalam Al-Quran ni, maknanya kita cuba mendatangkan syuur atau perasaan bila kita membayar zakat dengan amil sebagai contohnya, ataupun kita nak menekan button kalau kita bayar zakat secara online, kita kena ada doa dalam hati kita, ya Allah, dengan zakat yang aku bayar ini, Engkau angkatlah segala kekurangan, angkatlah segala dosa, kekotoran yang ada pada diriku. Kita kena hadirkan rasa pengharapan supaya apa yang kita bayar zakat tadi itu dapat menyucikan, tathhir dan juga tazkiyah diri kita. Dan ini juga kalau kita lihat dalam ayat tadi, akhir tadi, wasalli alaihim, maknanya disebut dan doalah kepada mereka yang membayar zakat tadi. Dalam mazhab Syafi'i, maknanya disunatkan kepada amil untuk membaca doa kepada pembayar zakat. Apa doa dia, tuan-tuan dan puan-puan? Mungkin jarang kita ambil kisah, tapi kalau kita tengok amati ayat daripada doa tadi, antaranya ajarakallahu fima a'taita wa ja'alahu laka tahuran wa baraka laka fima abqaita. Maksudnya apa? Ajarakallahu fima a'taita. Ya Allah, semoga Allah memberi ganjaran terhadap apa yang engkau infakkan atau yang kau berikan sebagai zakat. Dan wa ja'alahu laka tahuran, dan semoga apa yang kau bayar tadi itu menjadi penyucian pada diri engkau. Mana amil mendoakan, mendoakan kita supaya apa yang kita bayarkan tadi itu ada sebagai satu penyucian pada diri kita. Dan akhir sekali amil kata wa barakalaka fima abqaita, dan supaya diberkati, semoga diberkati apa harta yang masih berbaki yang tinggal pada diri kamu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, secara ringkasnya kita sebagai orang Islam kena yakin insya-Allah dengan kita membayar zakat, semoga dia dapat menampung segala kekurangan terhadap puasa kita. Bukan setakat puasa, tetapi juga mungkin apa yang dosa yang kita lakukan
apa yang kita kurang dari segi akhlak dan sebagainya dapat ditampung dengan kita membayar zakat fitrah. Jadi saya rasa setakat itu saja. Semoga perkongsian ini dapat memberi manfaat kepada diri saya dan juga kepada tuan-tuan dan puan-puan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.